Bagi memberi kesedaran dan motivasi tentang tanggungjawab peranan ibu bapa yang sebenar bagi mewujudkan sebuah keluarga bahagia, memberi pendedahan, teknik dan kemahiran ke ibu bapaan dalam menguruskan soal-soal kehidupan rumah tangga dan juga memberi kepahaman mengenai kehidupan berkeluarga yang berkualiti, bahagian khidmat nasihat keluarga Jabatan Al-Ehwal Syariah Kementerian Al-Ehwal Ugama Negara Brunei Darussalam telah mengadakan kursus pasca perkahwinan kali pertama diadakan di daerah Tutong yang dianjurkan oleh bahagian khidmat nasihat keluarga Jabatan Al-Ehwal Syariah kerjasama Pejabat Al-Ehwal Ugama daerah Tutong. Sehubungan dengan itu, majlis penutup kursus pasca perkahwinan kali pertama ini diadakan di Dewan Utama Kompleks Dewan Kemasyarakatan Daerah Tutong. Hadir selaku tetamu kehormat di majlis penutup ini ialah Yang Mulia Ustazah Dayang Hajah Zakiah binti Haji Taib, iaitu pemangku pengarah Al-Ehwal Syariah Jabatan Al-Ehwal Syariah Kementerian Al-Ehwal Ugama. Kursus yang diadakan selama 3 hari ini telah disertai seramai 18 pasangan suami isteri yang berkahwin 3 tahun ke atas. Atur cara majlis bermula dengan ucapan pengerusi bersama jawatankuasa kerja kursus pasca perkahwinan peringkat daerah Tutong Yang Mulia Ustaz Haji Saharudin bin Haji Patra. Hadirin dan hadirat yang saya hormati sekalian. Keluargaku, harapanku atau istilah baiti jannati adalah impian semua orang. Kewujudan keluargaku, harapanku, baiti jannati sebenarnya telah pun diimplementasikan dan direalisasikan oleh junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan Sayyidina Khadijatul Kubra radhiyallahu anha waridah, yaitu dalam tempoh perkahwinan baginda selama 25 tahun yang penuh harmoni, mawaddah, sakinah dan rahmah. Di zaman yang mencabar ini, impian untuk mewujudkan keluargaku, harapanku tetap menjadi idaman semua pihak. Pelbagai usaha telah diungkayahkan oleh banyak pihak. Ini termasuklah pengendalian kursus pasca perkahwinan yang dilaratkan di daerah Tutong yang julung-julung kalinya diadakan di daerah ini. Dalam kursus ini, saya berpeluang membuat temubual bersama dengan beberapa orang peserta, iaitu pasangan suami isteri yang mengikuti kursus pasca perkahwinan. Alhamdulillah, perasaan sangat gembiralah kerana dapat menimba ilmu, pengetahuan. Di samping itu, kami dapat membantu untuk memperbaiki diri masing-masing dalam menjalani urusan rumah tangga, dan juga ilmu-ilmu yang diperolehi itu amatlah bermanfaat untuk kehidupan pada masa sekarang dan juga pada masa akan datang. Bermacam ilmu yang telah diperolehi dari pelbagai penceramah yang datang untuk memberi ceramah. Di antaranya, antara ilmunya adalah ilmu, contohnya ilmu alam rumah tangga, ilmu yang berkaitan dengan kemasyarakatan ada juga. InsyaAllah jika ada peluang dan jika diberi kelonggaran untuk mengikuti kursus, insyaAllah kami akan memberi bekerjasama dan mengikuti kursus yang dikendalikan. Di akhir majlis, penyampaian sijil kepada peserta-peserta kursus telah disempurnakan oleh tetamu kehormat majlis Yang Mulia Ustazah Hajah Zakiah binti Haji Taib, iaitu pemangku pengarah Al-Ehwal Syariah Kementerian Al-Ehwal Ugama. Dengan berakhirnya kursus ini, para peserta akan dapat memahami secara lebih mendalam tentang nilai-nilai kepimpinan dan keagamaan dalam sesebuah keluarga serta memberi kesedaran tentang tanggungjawab pasangan dan keluarga ke arah mewujudkan sesebuah keluarga yang harmoni, bahagia dan berkualiti, iaitu selaras dengan impian setiap keluarga yang mengidamkan sebuah keluarga dan rumah tangga yang aman, bahagia, sejahtera, menjurus kepada keluarga sekinah, mawadah,
warahmah.